Dia sabar tu biasa. Kadang-kadang tu yang biasa tu, dia tak sabar dengan kawan dia tu. Ustaz doa tu Ustaz, kami nak tukar guru. Ustaz, guru kami ni nak tukar guru satu lagi. Itu biasa. Tentu baca ada satu Quran. Ataupun guru ni baca dulu satu, guru ni baca dulu dua. Guru ni baca dulu tiga. Tentu baca tak dulu tiga. Yang grup satu baca tak dulu tiga. Tak, baca itu satu je lah. Oh. Kalau dia baca dulu, berapa banyak juzuk baca yang dalam Khatam Quran ni? Dalam tiga juzuk dah? Empat? Lima? Satu je? Oh, ada 30 grup lah. Oh, yang ni bukan kita yang khatam, ini KL yang khatam. Tapi tak apa tuan-tuan, kita faham memang itu sistem tadarus Quran dia sebab di pejabat. Semuanya untuk menghidupkan suasana Al-Quran daripada tak dalam. Langsung balik kita duduk sebelah orang rumah kita, kita tadarus dengan dia sampai khatam Quran. Itulah yang sebaik-baiknya. Tadarus ni dalam bulan Ramadan lebih mulia daripada tilawah. Kerana ni sunnah Nabi dan Jibril AS. Baca Quran seorang-seorang dengan tadarus, tadarus lebih baik kerana sunnah Nabi dengan Jibril. Itulah yang Nabi dapat bacaan susunannya. Yang mana kita mengaji kenapa Iqra' surah yang pertama turun, tetapi kenapa Al-Baqarah yang ada kat depan. Semua itu, susunan itu, kebanyakan para ulama' mengatakan datang daripada tadarus Nabi dan juga Jibril AS. Disusun begitu rapi untuk kita semua pada hari ini. Kita baca Quran, walaupun kita tak faham, dia datangkan ketenangan. Dan tuan-tuan, Nabi sebut Al-Mahir fil Quran Ma'safaratin kiramin bararah. Siapa yang mahir dengan Quran, Allah akan letakkan dia bersama malaikat yang khusus. Dan Nabi sebut, Nabi faham. Nabi duduk negara Arab, zaman Quran tak ada titik, zaman Quran tak ada baris. Hari ini Quran ada kala. Betul tak? Quran ada kala. Kala ada kan? Quran ada. Oh, mat jaiz kala apa? Tuan-tuan boleh follow kan kala tu? Boleh kan? Mat wajib kala apa? Dulu tak ada. Tapi Nabi boleh faham Al-Quran ini akan dibaca oleh orang Melayu, akan dibaca oleh orang seluruh dunia. Sebab itulah saya sebut kepada orang Jawa, orang Jawa. Nabi kalau hidup pada hari ini, Nabi akan menangis seperti mana Nabi menangis kepada Suhaib Ar-Rumi. Nabi duduk Madinah, Suhaib datang, Nabi menangis. Ana sabiqul Arab. Wa Suhaib sabiqul Rum. Wa Salman sabiqul Fars. Aku orang pertama orang Arab peluk Islam. Suhaib Ar-Rumi orang Rom pertama ucap syahadah. Bilal orang Habsyah pertama ucap syahadah. Salman orang Parsi pertama ucap syahadah. Nabi bangga tuan-tuan. Orang Quraisy duduk sebelah rumah Nabi, satu kampung pun tak ikut hijrah dengan Nabi, tapi daripada jauh-jauh datang. Suhaib Ar-Rumi tuan-tuan, Omar Berli dia. Omar Berli dia, kawan-kawan tak apa, perali kita tak kena dengan perali ikut dah. Kawan-kawan, Omar Berli dia kata apa? Suhaib Ar-Rumi ni cakap Arab pun gagap, tapi nama nak bubuh orang Arab, Ar-Rumi. Contohlah, tuan orang mana? Tuan abang orang mana? Tak keluar langsung. Orang ni orang mana? Duduk mana? Kampung mana? Perak. Perak kat mana? Hutan melintangi. Ha, contoh kalau tak kan. Hutan melintangi. Yang ni tak ada. Tak ada kan? Macam Al-Marbawi. Idris Al-Marbawi tu duduk Merbau. Al-Marbawi. An-Nawawi. Nawa kampung dia. Al-Jindrami. Ha, contoh kan? Sahabat kita Ustaz Hafiz Al-Bindani, pedang. Saya Bani Al-Bangani, bukan Bangani, Banji. Al-Banji. Masing-masing lah dia letak dia punya kunyah, dia punya lakab dia. Ada orang letak nama dia itu-itu ni. Suhaib ni dia letak nama dia Suhaib Ar-Rumi. Omar Perli dia, kau ni cakap pun gagak, ada hati nak buat Ar-Rumi macam orang Arab. Maka Nabi apa? Tapi Omar dia kata, iman kau Suhaib, iman kau. Kalau aku wafat nanti, kau jadi imam. Solat jenazah untuk aku. Walaupun kau gagap baca Quran, gagap cakap Arab. Tuan-tuan, Nabi sebut siapa mahir dengan Quran, ada malaikat khusus untuk dia. Nabi sambung hadis ini, Nabi sebut, ada satu golongan yang mana Nabi kata, wayadadadam.
Tuan-tuan sebut sikit. Wayatatatak. Wayatatatak. Apa dia tu? Ha? Baca terketak. Getak. Ha? Baca gagak. Baca Quran gagak. Besoklah. Aishiteru. Dia keluar sikit-sikit. Dia lambat. Lambat. Ada dalam grup kita? Ada. Sabar. Saya sebut ni sabar. Saya bagi semangat sikit lah. Saya bukan nak buka air. Segar nak cerita depan Tok Imam. Tok Imam masuk sekat kawan-kawan. Ha? Guru saya. Saya orang Tanjung. Orang pulau. Orang rumah saya orang Kepala Batan. Masa tak? Belah seberang. Saya orang pulau. Kampung Melayu. Name dia. Cakap mesti goyang kepala. Tangan mesti gerak. Nah, cuma kulit ni dia tak berapa sangat. Ha? Dia tak piu syahul dengan geng kan. Dan tapi saya nak sebut. Ayah saya orang kampung, orang Tanjung. Orang pulau. Negeri Selat. Kan? Ayah saya tak ada ngaji Quran. Tak didedahkan dengan Quran. Satu kampung kan, El Amir lah. El Amir kan. Tak kenal El Amir? Tak kenal saja. Kalau lupa dah ingat Aiman Tino je lah. Itu muda-muda ni. Tentang, tak boleh. Mak saya boleh. Tak lah. Mak saya orang Kedah. Orang Kedah dia ada kosidah. Marhaban, berzanji. Dia ada kesan. Orang Johor contohnya, antara institusi pendidikan agama rendah yang baik untuk agama. Antara yang terbaik, Johor. Budaya yang baik, institusi pendidikan agama, Kelantan, Terengganu. Saya orang Pinang, orang pulau, ayah saya tak ingat ajar Quran. Tapi hari ini dah boleh. Berkat saya rasa. Berkat dulu kita memperkenalkan, panggil imam, budak hafiz jadi imam. Betul tak? Ayah saya sebut, lah imam kat masjid negeri ni, tengok. Dia baca Quran, dia tak baca muqaddam. Saya ingat lagi. Dia baca Quran, tak baca muqaddam. Tentang tak muqaddam? Ya, tentang muqaddam kan? Muqaddam tu Quran lah, betul tak? Tok Imam sekarang baca muqaddam ke baca Quran? Sama ya kan? Okey lah lagi baca muqaddam. Jangan Tok Imam hari ni baca Iqra pula dah. Apa-apa kata Imam tu tak? Dia baca muqaddam, baca Quran, tak baca muqaddam. Apa nak hang jadi macam dia? Ayah saya tak boleh mengaji. Hari ni dah boleh mengaji. Baca istiqamah pelan-pelan. Saya tengok dia duduk dalam grup halaqah Quran di masjid. Bila datang giliran dia, dia buat sakit perut, dia buat pergi ke tandas. Saya tahu ni titik jadi mama ni memang macam ni lah dalam diri lah kan. Kalau kecil-kecil dulu. Tapi apa yang Nabi sebut, wayatatatak, orang yang baca Quran terketar-ketar ini, lahu ajran, baginya dua ganjaran. Satu dengan sebab dia baca, nombor dua sebab dia berusaha. Tuan-tuan jangan malu dengan Quran. Kerana dialah akan menjadi peneman. Siapa yang mengaji hadis bab kubur, dia akan menemui banyak fadilat yang mencerahkan kubur ini dalam banyak-banyak amalan. Sedekah, salat dan sebagainya. Tapi kalau bab kubur, banyak cerita tentang Quran. Kita dalam kubur, kita nak tak benda lain. Kita nak duduk dalam keadaan sono. InsyaAllah, duduklah dalam syurga Allah. Lambaian jannah dekat penghujung Ramadhan ni, 10 akhir Ramadhan ni, wal fajr wa layalin ashr, demi malam yang 10. Walaupun sebahagian kata 1 hingga 10 Zulhijjah, sebahagian ulama kata 10 malam Ramadhan yang terakhir, kita pulunlah bersama dengan Al-Quran. Tuan-tuan ambil ibarat Imam Syafi'i rahimahullah dalam Tuhfatul Ahwazi, Imam Tirmizi sebut. Macam mana Imam Syafi'i dia firm, dia kata, aku kata malam Lailatul Qadar malam 21. Dia firm. Macam kita agak-agak berapa kan? Kebanyakan ulama dulu dia tetapkan malam bila. Sebahagian kata 27. Imam Syafi'i kata malam 21. Tak berlaku pada malam yang lain, pada malam 21. Tapi tuan-tuan tengok hakikat dia membaca Quran sampai malam 30 daripada malam pertama. Menunjukkan kemuliaan khusus kepada apa yang kita duduk depan. Jadi insyaAllah duduk dalam syurga sesungguhnya akan dipakaikan mahkota yang lebih tinggi dia punya kadar cahayanya daripada mentayari syams, daripada cahaya matahari. Orang semua akan melihat pakaian-pakaian yang sangat indah dipakaikan mahkota itu. Ditanya siapakah itu, mereka itu adalah anak-anak ataupun ayah-ayah yang menyuruh anak-anak dia menghafaz Al-Quran,
Tuan-tuan, ayah suruh anak pakai, ayah suruh anak hafaz Quran, ayah dipakaikan dengan mahkota. Apatah lagi kalau kita sendiri yang membaca Al-Quran, kita akan dapatkan ketenangan dan akan dipakaikan lebih-lebih lagi. Allah mazayyana bi zinatil Quran wa akrimna bi karamatil Quran. Hari ini akan dibaca doa itu. Allah mazayyana bi zinatil Quran wa akrimna bi karamatil Quran wa syarifna bi syarafatil Quran. Ya Allah, hiaskanlah kami dengan Al-Quran. Pakaikan kami dengan pakaian Al-Quran. Al-Quran ini dari akhlak untuk kita. Cakap kita guna bahasa Al-Quran. Gurau kita gurau Al-Quran. Jalan kita bagaikan Al-Quran yang berjalan. Yang tu yang kita minta banyak-banyak. Dan kita minta dapat masuk dalam syurga Allah. Saya nak cerita tentang syurga ni banyak. Saya plan tadi saya nak cerita tentang syurga. Tapi bila tengok tuan-tuan duduk dengan depan Quran, saya cerita tentang Quran. Nak cerita tentang syurga. Nak cerita syurga ni cantik. Syurga ni indah. Pagi-pagi kan kena cerita syurga ni dia semangat sikit. Syurga ni ada bidadari. Kan sebab pagi ni otak fresh. Bila sebut bidadari, tuan-tuan akan terbayang. Jadi saya nak cerita pun tak jadi, takut terbayang balik. Cerita tentang syurga ni makanan yang sedap-sedap. Cerita tentang ayat bagaimana orang yang pernah melihat syurga. Bagaimana orang yang mati syahid? Kenapa orang mati syahid sahaja yang akan minta berulang kali kepada Allah untuk hidup semula? Orang masuk syurga tak akan minta hidup semula. Duduk dalam syurga relax lah. Kenapa nak minta hidup semula? Satu permintaan daripada orang mati syahid, iaitu nak hidup semula. Orang mati syahid yang minta. Kenapa nak hidup semula? Dia orang nak hidup semula kerana nak mati syahid berulang kali. Macam saya sebut tadi, Abdullah bin Al-Haram mati dicincang dalam perang Uhud. Orang turun daripada pasukan tentera yang turun, pasukan memanah yang turun. Tentang macam kisah Uhud, pasukan memanah turun. Lari pergi ambil harta ghanimah. Ada sahabat...